mira esta no. Hai semua. Okay. You terpaksa kot share-share tu tak? You guys terpaksa. Macam kita nak tulis lah yang kita nak buat live pasal skincare. Kau boleh pin. Saya nak pin. Sekejap Saya nak pin. Skincare. Sekejap guys. Sabar yo. Tapi nanti suara masih sama ni buat dalam bilik boleh. Tapi dia nak ramai-ramai. Skincare apa? Ramai-ramai ke? Cik. Skincare apa? Cik. Hai semua. Saya nak start mula-mula ni. Asyik kan? Tak apa, jangan ramai-ramai je. Lepas tu post eh? Ha. Post lepas tu? Dahlah. Cik, diorang cek. Hai. Sorry, kita nak share kita punya skincare. Sambil hari ni, Zia nak share. I pink. Asal macam cakap kabut lah. So hai semua, kita dengan kita ni housemate kita. So siapa yang berminat? Hai. Ni housemate kita. Nak ada kulit yang pinkish-pinkish ni. Nak ada kulit pinkish-pinkish, boleh lah guna je. Okay, first hai semua. Malam awak, ya malam juga. Okay, sama pertama eh, kita padam makeup. Tapi tak padam semua, padam je. Sebab kita nak padam mata. Sebab so tengok muka guys, hari ni ni muka tambah makeup for skincare day. First pada makeup so beautiful, thank you. Thank you sangat best. Hi Kip. Dah terawih ke belum? Tak, tak pergi. So siapa yang banyak nak jerawat yang di jerawat pasir menggunakan skincare yang sebab apa? Okay, kita nak padam. First of all, kita padam kita punya makeup. I guna ni lah. Selama ni rahsia I yang korang tak tahu. Apa benda Azel? So, I Azel pakai skincare ni, okay? Skincare ni. Nampak tak? Tengok cara packaging dia. First, kita ada... Umur berapa? Umur 18. So, kita padam makeup kita. Kita ada cleansing. Kita. This is personal punya, Personal punya. Kita ada orang nak cari ni. Kat mana ada jual guys? Ni? Ada jual. Mana ada jual? Yang ada RM2 kat ada. Kat kedai. Ya, macam ni nak muka ni. Macam kita. Kita tak perfect pun. Siapa nak try ke produk ni? First, kalau hi. First korang nak cuci. Member akan rumah suka member pun. Ambil ni. Ni skincare so, tau. Kita nak review. Ya, pakai ni sekarang ni. Dia so, Zell. Siapa yang nak pakai? Dia Zell. Apa benda Zell? Okay, kita ada scrub dia. So, first of all, kita nak review. Asal dia macam, dia macam tak ada tempat nak stand lah. Ni tak ada tempat nak stand. Tak just tu. Best dia lah. Dia bergerak. Okay. Satu ni untuk alasan untuk buang kulit mati. Hai. Yang sebagai siapa? Kawan. Jadi, best dealer. Rondo, siapa frontless ni? Tengok ni. Kita punya rice kita. So, sekarang kita nak try skincare jade. So, Pak yang pakai, dia kecut tau. Ini pun sebenarnya dah tak ada sangat dah. Dia dah kecut. Sebab saya pakai dia warna macam ini. Scrub shampoo. Dah tunjuk eh. Hai semua. Seminggu sekali kan? Yes, dia dah pernah datang tapi izin dah. Tak pernah pun jemput datang. Raya pun belum lagi. Tak ada nak datang eh. Tapi nanti raya tak ada. Dia tahan dalam. Ini dia juga. Siapa ni? 2 bulan. 2 bulan, 3 bulan itu ada tahan. So, inilah skincare MPI. Mata pun menawan. Ya Allah, I bet yes. I teruk gila, I bet. I memang tidur lambat. Hai, Ucuk. Scrub. Tak, sekarang ni I nak review buat barang I. Kena rampas dengan orang sebelah. Tak apa, I bagi dia pakai dulu. I dah start ni, ha. Okay, tengok tu. Dia pergi pakai barang I. Sebab best gila. Best gila. Asal I pakai barang I. Dulu, barang dulu yang ni. Banyak gila jerawat I. Lepas tu sekarang dah guna ni, dah so far okey lah. You guna tak? You kepek ke atas? Eh, siap. Cakap apa cakap? Atas meja. What's going on? So, guys. So, nak review. So, actually, ini ada satu brand. Nama dia brand J. Itu untuk apa? Ni, skincare ni dalam ni ada. Ni sebab sekarang muka tengah breakout gila kan. Nampak tak? So, hari ni kita nak share. Benda tentang bahasa ni. So, I nak try this
Kat mana dekat rumah? Seminggu sekali. So I nak try je. I sebenarnya dah try seminggu. So far dia macam dia kecutkan jerawat lah. Sebab minggu lepas jerawat I memang teruk gila. Tak tahu I pada Penang panas gila. Sampai kan so tak pakai jet. I try pakai jet ni dah seminggu I pakai. So so far okay sebab dia kecutkan jerawat. And dia kawal minyak kat muka. So dalam rutin saya beritahu. So dalam jet ni dia ada tak apa. Buat je. Buat. So dalam jet ni dia ada scrub. Lepas korang dah start kan, mesti muka korang akan merah sikit. Syakur. Tak you asal buka terbalik Azal. Kamu yang nampak muka dia. Ini buka kat belakang. Mana kat sini? So ni dia punya apa nama? Apa nama dia? Scrub. Scrub. Ni scrub dia. Dalam dia ada scrub. Ada cuci muka. Ada toner. Dia ada banyak. Lepas macam korang kena ada toner and ada serum. So ada empat ni I dah pakai seminggu. So far I pakai okey lah. Sebab dulu memang jerawat ni memang naik. Sekarang dah kurang. Dia dah kecut. Dia dah, dia nak balik dah. Pergi kat mana Irin? Dia ni ada jual online. Dia memang ada jual online. Ada jual kat Instagram and Facebook. Nanti I akan tag dia punya IG. And kalau korang nak, kalau korang nak discount, nanti I akan bagi code. Code I nanti korang boleh dapat, korang dapat discount lah. Beberapa discount. Sia, cuba aku cakap pelan sikit je. Suara aku masuk kat live aku dah. So aku macam macam nak review. Ayu je macam mana. Macam nak promote. Alamak. So far so far I pakai. Ayu je macam nak promote. Dah beda. Dah beda I pakai. So dia pakai barang I. So I terpaksa ikut giliran. I banyak jawab pasti tau. Laki boleh tak pakai. Laki boleh. Laki boleh. Dia ni boleh. Boleh pakai. Sumpah best. Sebab korang kalau pernah bau apa, kenapa nak tak bau ini? Cuk boleh lah cuk. Dia memang apa? Dia punya boleh, laki boleh pakai tak? Boleh, dia boleh. Laki boleh, abang boleh. Abang boleh, laki boleh. Perempuan boleh. Bising doh. Suara dia je dengar. Saya macam nak cakap ke tak nak ni? Biasa warna apa? Biasa buruk gila. Wanita merah tu tak? So lepas kita dah, so lepas kita dah, apa nama? Kita biasa game kat kita. Kita pakai, kita pun pakai air tapi mana nak buat dekat scrub. Dekat scrub ni pakai seminggu sekali je. Seminggu sekali sebab dia kering tau. Sebab dia nak kawal minyak kita. So dia kering. So kita pakai seminggu sekali je. Nanti bila dia follow macam hari ke boleh. Suruh kawan cakap pelan sikit. Weh, siap pelan sikit boleh tak? Memang aku suka, memang aku suka pelan sikit. Okay dah dah dah. Okay. Rumah kongsi dengan kawan ke? Ni rumah kita orang. Sorry. Berapa harga tu? Harga dia tak silap air. Sebab dia belum launch lagi. So, RM180. Tapi kalau guna kod air, nanti dapat discount. Nanti papa air akan next kat story. So, air akan borak kat story. Sekarang air nak tunjuk macam mana nak guna skincare ni. Baguslah. Ni skincare ni, pakailah bongkasi tu. Air dah pernah pakai tau. Tapi dia bukan, dia tak defect kat muka air. Air pakai, air banyak pakai produk tau. So tak defect kat muka air. Dia macam, dia tak nak jerawat, dia tak kurang jerawat. Ah, macam tu lah, air pernah pakai. So first of all, so Irene Natasha pun pakai. So air first of all, air pakai charcoal scrub. Okay, dia punya benefit dia untuk kita punya control minyak. And then dia untuk buang kulit-kulit mati kat muka. So nak raya ke nak cantik? Okay, kau susah tak? Sekarang I guna jet ni je. Dia boleh kecut kan? Sebab dia, dia punya efek dia cepat. Sini dah kecut. Okay, kalau comfort I nak, dia ambil okay. Alright, boleh. Jadi dia kena buat air. Tapi I buat gabungan tamu. So kena berhati-hati. Skincare apa yang paling best? Saya guna skincare ni so far. Kalau ya Allah, ya Tuhan ku. Sesuai ke boleh je pakai. Sebab dia takkan ada hair gel apa. Sorry. Kalau kita scrub muka kita. Masih lah. Dan kita rode face sekarang, Irene sekarang. Garam, man. Okay, hai korang. Sebi ada jual tak? Dia bukan kat 7E. Hai. Bukan tak ada jual kat 7E ini lah. Ini tak ada jual kat 7E tau. Ini ada satu company tu je yang jual. Tapi now almost 8 months jawat dah tak ada langsung. Okay, Malara okay. But bila I pakai, I tak pakai semua produk. I pakai ada serta-serta produk je. I still pakai but I tak pakai semua.
scars Ayla. Ada scars tau kat sini. Nampak tak? Yes. Kena pakai. Orang saya DM awak. Kalau korang nak, korang boleh DM. Tunjuk sikit cara dia. Okay, first of all, kita guna scrub. Mak kau scrub. Weh, lepas ni kena bersihkan rumah ni. First of all, dia pakai scrub. Scrub ni untuk hilangkan kulit mati. And then kita bagi kawan minyak. Sebab scrub ni dia kering. Dia keringkan muka. Oh, yang tu. Apa yang tu kita? Ada siapa tahu profit kita? Betul-betul kesan ke? I tak tahu lah. I tak pernah cuba. Tapi I tahu produk tu. Produk tu. Ni yang Mak Sabu tu pakai ke? Ah. Sekarang Irene pakai jet ke? Ah, I pakai jet. So dah siap scrub. Sepatutnya kena cuci tau. Ni I tak pakai tisu basah. Irene pakai surprise. Sebab Irene tak pergi toilet. Terus pakai tak payah basuh muka dulu ke? I tadi ada basuh muka. I dah guna tisu basah sebab toilet jauh. Wangi tak jet? Dia bau macam tak ada bau tau. Dia bau tak? Tak ada bau. Tapi dia punya aram je. Dia punya apa nama? Dia punya dia wangi tau scrub ni. Dia so, dalam ni ada kan? Aram dengan apa? Siap. Apa tak nak cakap lupa dah. Macam orang ganggu. Aram dengan Karam. Mak Sawu pakai Garnier. Ya, tak tahu dah pakai apa. So kita jangan tekan tau ke kita nanti habis luka. Kita just lembut-lembut je. Macam lembut-lembut je. Ini macam habis seminggu sekali. Pemutih ke? 2 minggu. Dia boleh konsisten untuk putih. Dia bau wangi pun. Dah boleh ke? Weh, jap. Aku tak balik WhatsApp tau. Aku tengah review. So, harga dia dalam... Dah boleh kamera depan. Kamera depan dia boleh. Selamanya dia kamera depan. Dia punya apa? Dia punya kata apa? I tu macam... I beli gila sebab I macam... I beli sekarang. Kenal sebab tak? Kenal? Tu scrub aku macam arang. Dia ni scrub. Tapi scrub dia arang. Faham tak? Dia ni Shaco scrub. Nampak tak? Tuan-tuan nak macam fokus. Yang Irene sekarang tengah live tu, Irene sekarang tengah pakai scrub. Tadi I dah pakai scrub. So sekarang ni tengah cleanser pula. Mula kena scrub muka dulu. Then baru cleanser. Macam arang je. Yes, ni arang. Ni Shaco. Shaco ni arang lah. Scrub arang. Ni arang. Ngomong apa tu ni? Enggak ngomong apa ni? Saya rasa semua WhatsApp. Beli kat mana scrub tu? Nanti I ada ni skincare dalam set skincare jet. Boleh besar. Dalam skincare jet ni dia ada scrub. Dia ada scrub, dia ada cleanser, dia ada serum, dia ada toner. Dia punya. Aku lupa cakap apa tu. Lepas sapu biarkan orang sapu. Lepas sapu kita biarkan sebab dia kering. So lepas sapu kita pastikan kita dah buat dah masuk muka kita ya. Lepas tu kita basuh. Jangan nak basuh. You basuh macam mana tu? I basuh guna ni. Tisu basah. So, apa aja you ni? Jangan I apa ni basuh. Lepas basuh I kena basuh juga. Jangan Yes. Begini yang kena. Kan dulu kan adik kan ni banyak jerawat tu, perasan tak? Jerawat timbul besar-besar tu. Lepas tu, kita guna produk ni. Korang jangan, salah tau. Sebab tadi terus scrub tanpa letak air. So jadi pedih. Dia memang bagus gila. Kalau korang nak scrub muka, basah kulit kan, basah hilang. Basah kan muka dulu. Okay. Dia punya suara satu ni kongka.
Memang licin kuliah habis. Ya, licin kuliah habis. Lebih korang kat live ni nak tengok skincare orang Aileen. Nak tengok skincare kat Aileen. Nak tengok dua-dua. Sebab dua-dua saya pakai. Ha. So lepas kita basuh, dia macam merah-merah sikit. Oh, sebab tadi kan kita masaj kat. So dia macam merah-merah. So lepas tu kita nak lagi bersih. You mana boleh tu? You orang kat gua di rumah ke kandang? Hai. Allah. Di rumah ke kandang? Tak tahu lah dengan syakul kiri kanan atau bawahnya. Okay, so okay lah. So dah settle kan? Cuci makeup. Apa? Ada kena kat iPad? Tak tahu lah. Tengok, ada tidur lambat. Tengok iPad macam apa dah. Ni pula kalau nak tengok skincare. Aca Jun je. Dia masuk tau. Lepas tu kita pakai. Wah, bisingnya. Lepas tu kita pakai. Kita punya cleansing. Ada wifi ke kat? Belum, belum lagi. So kita pakai. Dia ni tu tau. Paling best. Pakai sikit je. Dia sebenarnya kena air tau. Susah tau. Air rasa nak bawa pergi bila air je. Nak ikut tak pergi bila air? Nak tak? Nak boleh tak bawa dia pergi bila air? Susah sangat lah. Sabar. Awak je lah pergi bila air. Yelah, okay, I bawa you guys pergi bila air. Sebab dia kena air. Tak ada air tak boleh. Sebab kita nak basuh muka. Bukan kita nak. Ya Allah, tu boleh mana ada saja ke orang ni, tahu tak? Tadi nak bising ni kat air. Sabun ni. Dah bising suratnya. Sabun apa tu ni? Okay. Sabun ni. Dia susu. Ni sikit. Tapi dia cuci rambut. Dia susu. So dia ada susu and dia ada beberapa bahan organik lah dekat dia. Atau tak tahu aku. Okay. Oh my god. Kita pasangkan sikit untuk kita. I bawa you guys sampai air tu tak? Tu lah, ni ada yang nak masak ni. Okay, kita pasangkan. Dia punya, dia okay, dia punya. Rambut, dia kan? Punya, dia tak ada sabun sangat, tak apa. Dia jari sabun, dia tak sabun. Dia macam, dia lekat-lekat macam tu tapi dia tak sabun. Hello. You Azel. Oh, ni ada tinggal ada info you kat dekat sini. Gila. Ya Allah, tutuklah lubang jambat. Tak jelas ada berguna ya. Aku nak masuk you nanti nak jadi apa handsome. Okey, nak jadi apa handsome ni. Kita nak ajar cara-cara nak jadi apa handsome. Dia memang tak sabun tau. Dia memang tak berkuih. So don't worry, be happy sebab dia susu. Okey, macam ni. Letak dia. Safe lah, okay. Mohon nak bantu budak kentang macam aku. Okay, dua hari, jangan risau, jangan nangis. Alah, api dah hilang kening. Okay, dia macam biasa. Tak lah. Oh, hilang lah kening, kening hilang. Api lah, aku ai. Pergi-pergi tak nanti, I tak offline pun. Tak kisah buat saya piu ke, pergi-piu ke. Okay, the bad drama lah. Allah, tentu dia kena. So, dia akan hilang lah ni semua. Jerawat-jerawat yang orang kata macam susah sangat nak hilang kan? Oh, dia Azel. Susah sangat nak hilang. Pakai apa? Saya pakai. Sekejap. Sabar ya. So, hilangkan lah macam biasa. Dia ni basah dia. Ini. Buat dia macam biasa. Haa. Ha. Ha. Hilang dah. Tak apalah. Tengok ni. Demi nak cantik kena hilang tak apa. So kita pakai yang ni. Ini dia punya apa nama? Apa ni? Pencuci muka, cleanser dia. So nak lagi best kita guna yang ni. Dia punya apa nama tu? So kita tu pakai apa ni dia punya pencuci muka tu dia lagi nampak. Shine bright like a diamond. Tony ambil best lah. Tengah scrub muka. SPM dah lepas lah. Memang pakai skincare ni. Scrub muka. Dah memang tak ada nak. Pagi gila-gila ke? Sekejap lah. Dah buat apa tu? I nak basuh muka. Muka. Dengan pakai jamnya, ya Allah. Ya Allah, pakai buka jam. Lah dulu jam tu. Pakai jam. Oh, jam. Okay. So dia selesai.
abang ai. Cuma ingat bilang dan hilang tak apa eh. Alamak. B, kita buat rumah baru. So kita masuk. Kita jangan lama-lama tau. Okay. Benda ni pun kering. Dia nak kawal minyak kita. So kita tak ada lama-lama. So kita kena sekejap je. Lepas kita cuci-cuci dah agak bersih tu kita terbasuh. Basuh sampai bersih. Lepas tu, kita ambil tuala besi. Woi, sampah ke tuala aku? So, kita ambil tuala besi. Ada nampak apa-apa tak? Tak ada. Kita ambil tuala besi. Pening pun hilang. So kita continue dekat. Sorry. Ha. So kita lepas pakai dah cuci muka. Ni ha, ni semua kerja dia orang. Dia kering tau. Pakai benda ni dia kering. Jap eh, jap kat setting tempat tu. Sebab dah takut dia kurang muka nanti. So memang macam ni ke? Memang kena tunggu kering ah, siram ni. Kalau pakai banyak-banyak apa efek dia? Ah, dia kering. Efek dia makin cantik lah, makin banyak. Ah, gila tu. No, I mean this one. Scrub. Ada benda kat tingkap, serius lah. Air mana tidur sini tu. Sikit hari nanti muka jadi kering. So, kalau kering tu, dia tak lawa. Dia, ah, scrub tu pakai ni je. Scrub ni korang kena pakai seminggu sekali saja. Tengok lah, Jumaat. Sabar sekejap eh. Airport Subang ke? Ni dah 3 kali tanya. Ah, airport Subang. Pakai lesik dulu sebab lesik dah hilang. First tadi, I pakai scrub. Berapa harga satu set? Okay. Satu set ni, satu set ni dalam ni. Dah boleh simpan kot. Ah, dia muka je tegang. Tegang. Macam macam lah, baik muda. Dalam satu set skincare ni, dia ada scrub tadi. Lepas tu ada, you pinjam ni sekejap. Lepas tu dia ada ni. Dia ada apa nama dia? Cleanser. Cleanser ni cuci muka. Dia semua dalam satu set. Lepas tu dia ada toner and dia ada serum. Oh, I pakai lipstick. Lipstick jenama Ski ke je. Serum. Lawa lah, Irene. Best of luck. Thank you. Memang guna skincare ni ke? I dah pakai seminggu. So far okay. So that's all lah I nak share dengan you guys. Pakai, serius. Dia pakai apa? Pakai toner. Toner. After cleanser pakai toner. Nak ni? Nak. Kapas. Ni, bakal kau. Ya Allah. Buka. Biar buka. Memang boleh berapa RM? RM dia okey, harga satu set ni RM180. So kalau nak discount dia ada code I. So kalau korang nak beli korang ada code I. Dia ada code kalau nak gula ada I bagi code, code tu code discount. Kalau korang nak beli. So kalau nanti you guys dapat discount. Tu nak buka. Jadi murah. Ha, dengar kan dia cakap pakai, apa biasa pakai foundation apa? Pakai foundation Mirakama or Bobbi Brown. Bukan pakai Malala Skincare je. Malala Skincare pakai? Saya pakai dia punya booster. Kalau nak dapat discount boleh. Bisnya Zia. So Zia. Zia, suruhkan sikit suara. Dah. Kita tengah akulah punya suara. Aku dah siap dah. Memang buat live sebelah-sebelah. Kita memang suka buat live sebelah-sebelah. Marah dah. Semua orang nak pada kita. Hilang ke jerawat? InsyaAllah hilang. Ain, kenapa tengok you bergetar ni? Bergetar apa ni? Ini baru naik. Dan lepas discount berapa? Lepas discount tak sure. I kena check. Lepas, okay, lepas tu kita pakai Jade. Ni toner. Toner. Tapi boleh dapat discount. Toner ni dia untuk pastikan. Not sure lah. Cakap dia ada discount. Kalau pakai kod dia boleh isap vape ke apa benda ni tak payah asap lah. Lepas tu okey, function toner ni untuk bersihkan lagi kulit muka kita, especially
Kalau jawab pun ramai yang nak. Lepas cik. Especially Aisyah mana ni Tasha? Aisyah tak ada mana? Especially untuk I tak tahu lah. Jangan tolong jangan kacau bila I nak cakap. I dah lupa ni dah lupa tu tak. So first okay, ni especially untuk tidur. Sebelum tidur kita kena pastikan kita bersih. Lagi kan kalau makeup tu kan, memang makeup kena apa nama? Kena pasti bersih gila muka. Kalau tak nanti esok pagi adalah tetamu yang tak diundang. Ya, tengah gosok terjawab ni. Ada pakai makan suplemen apa-apa tak? Tak makan apa-apa suplemen. Guna apa untuk skincare? Pakai Jade. Mira Kamal. Hai, Midam. Aidin Adita nampak you dekat Dizan bila you tengah shopping dekat Padini tapi jangan nak tegur muka you garang. Serius ah. Yelah, I sorang-sorang takkan I nak senyum. Kenapa dah naik jerawat tu? Okay, I naik jerawat ni sebab I balik pada saya Penang. So, dia tiba-tiba panas tau. Dia panas tau. Okay, ni. Hai. Dia panas ni tiba-tiba naik jerawat. Tak ada makeup pun dah lawa. Tak Isha. Boleh, kita nak kena makeup. Tak makeup tak biasa. Then, T3. Umur berapa kak? Umur 18. Banyak T3. Kak umur berapa? Asal. Senyum kan sedekah temu bulan Ramadan. Masak tu bukan bulan Ramadan. Saya nak marah lah. Tadilah, tak marah. Bukan seorang suka marah. Okay, lepas kita dah. Lepas kita dah pakai toner, kita pakai lah sekali. Pakai apa? Lepas toner serum. Pakai serum. Okay. Serum ni memang ada akan repair semua sel-sel korang. Yang mana pori-pori terbuka. And yang mana jerawat ni. Dah akan try kecut kan. Actually jerawat ni dah kecut dah. Dia sebab I dah pakai seminggu kan? Ni sebab I suka muka jerawat lagi mana? You pun jerawat kan? You jangan aku hajar. You jerawat, you pakai benda ni. Tak pakai siap. So, sampai ada jerawat. Lagi-lagi yang mana burn-burn tu kan? Yang main bola tu. Yang mana burn-burn tu. Boleh kena salam. You mana tak bawa towel eh? Semua nak harapkan towel tak? I pun tak bawa towel. Serius lah? Apa nak aku? Kau mesti towel lah. Selalu pakai foundation apa? I pakai foundation. Foundation Rakama. Or pakai ada. Kalau habis pakai Bobbi Brown. Mana ada tak puasa. Serum bagus untuk for under 18 actually. Okay. Serum ni bagus bila muka korang dah start macam berminyak. Muka korang dah start nak jawat. Dia tak kisah umur tau. Sebab ada je umur dah jampai muka dah jawat. So, dia depends on korang punya hormon. Kalau umur korang dah start keluarkan jawat tu semua korang memang kena tu. Berapa kena, banyak step kena pakai dia. Okay. Fahal jangan risau. Ada 4 step je. Ada 4 step je. Pertama, apa nama? Scrub. Lepas tu cuci muka. Lepas tu toner. And then last kali, serum. Jangan masuk dalam simpan je ni nantilah. Okay. You pakai skincare apa for face? I pakai skincare je. Okay, last kali kita pakai serum. Serum ni kita pakai just for sikit je kita pakai. Satu pump je. Arif, yes. Kau ni kena masuk suap pakai ni sebab Mak suara pening tu lah. I lagi kat sini lagi pening. I nak, I, benda I nak cakap pun nanti tiba-tiba jadi begitu. Aku nak cakap lagi dah. Nak tunjuk tadi produk tadi tu je. And then kalau korang berminat, korang boleh DM kita. Zihar bising. Dia yang bising. Boleh kalau pakai clay mask, kena cuci muka dulu tak? Kena pasti sebenarnya sebelum korang nak start pakai apa-apa, korang kena pastikan muka korang bersih. Bersih tu macam apa? Bersihkan daripada make up. Mana skincare? Lebih lawa. Okay, cantik sudah. Alah, ambil ke muka breakup ke? Tengok breakup. Masih ni kotak dia macam ni. Kan kisah dia sebab okay, scrub ni seminggu sekali je. So, lepas pakai seminggu dia tadi pakai seminggu tau sebab dia kering. So, tu pakai serum. Kalau lepas dah pakai scrub hari ni, esoknya kita just pakai 3 produk je. Pencuci muka, toner dengan serum. Lepas tu kita dah. Yang mana ada suami tu. Dia pakai serum kan? Kita kena masuk dedek bagi dia masuk dalam. Scrub, ikatlah di boyfriend. Terawih kat dah habis dah. 21 rakaat. Yang belakang tu buat pula buat apa? Belakang buat apa belakang? Pakai iPhone apa? iPhone yang sebelah. Ila skincare. Pakai kau punya skincare dah. Sama kita breakout dekat dahi. Ah, sebab kat dahi I muka I. I punya tisu tau minyak. I sini dengan sini. So, bila muka kita minyak, senang benda kotor nak melekat. Yang benda kotor tu yang boleh jerawat. Betul. Dia tak mudah terbakar. Sebab ini bukan produk yang ada featuring.
sendiri nak make up pakai cermin ke bukan? Bukan pak. Like, aku kan nak make up, nak tunjuk skincare je. You tak tahu apa-apa, you diam. Boleh berjawab sensitif. Sikit pula kita. Takkan dengan Arif pun. Lawa, thank you. Dia boleh shoot kalau dia jerawat korang. Pakai foundation apa? Pakai foundation Mirakama. Ambil, ambil, dah lah ambil semua benda tau. Tuan lorang, lepas tu pergi letak dekat kat sini. Tuan lorang. Saya bawa tuan lain dulu jauh ke rumah tu tak. Lepas tu satu, satu kelaga tu guna. Saya suka pakai, nampak tak? Lawa gila make up, saya tak make up. Isi tadi kod apa? Tadi saya pakai kod 01. Oh mat, 0? 01? Lawa gila, isi dia memang per. I favorite I ni. Kau pakai dapat, dia dapat ni je gila kan. Clean. Okay, sorry sayang. So, korang nak tahu juga ke lipstick yang kat mana? Buat braces dekat mana? I buat braces dekat KPJ Tawakal. Awalah, how much? Apa benda how much? Oh, bersiapa? So, so satu set ni ada makeup daily please. Okay, next lah kita buat makeup daily. Sebab untuk hari ni I nak share skincare routine je. Lima basah gila sekarang hari. Kenapa dengan mak saya? Tak apa-apa, tak apa-apa. Empat barang. Sorry, empat barang. Memang seru gila. Kat sini ada, kat sini ada, kat sini ada, kat sini ada, sini ada. Serum dia best gila tau. Serum dia best gila sebab wangi. Dia bau macam bau bunga. Bau bunga-bunga. Saya suka bunga-bunga. Alah, dah ada jawab macam dia tu lah. Tu tengah nak pakai zip ni. Okay. Tak make up pula wangi. Azhar tak bawa skincare dia. So dia pakai skincare I. Kerja apa? I study. Water candy pink. I dekat uptown je. Tak payah nak mahal-mahal lah. Okay. Oh, mak kau? Tapi kalau kalau skincare kena mahal-mahal. Sebab untuk kulit muka korang, untuk korang pakai dalam. Mana apa? Kulit? Okay, dalam tu. Dalam dahi. Itu, apa rahsia terje? Eh, tak ada rahsia pun. Aileen apa ni? Aileen Natasha. Kamu sudah mencuba nasi McD lagi puas. Parapapam. Dia pergi? Memang tak ada. Hai. Kita orang tiga pakai. Kenapa awak tak balas DM? Kita orang bapak pakai dalam. Kita tak ada masa nak baca DM. Kenapa cakap I boleh dalam ni? Harga berapa? Okay, satu set ni. Harga dia, jeng-jeng-jeng. Nanti kita beritahu. So, kalau korang berminat, DM saya sekarang. Sebab bukan hari ni je kita orang buat apa? Kita orang share sekali. Saya biarkan dalam 1 minit. Memang semua promote barang ke? Memang semua nak promote barang. Dia ikut je ni lah. Kalau barang kita orang share. Promote lain. Promote. Hi guys, okay. Belilah ini semua. Beli, beli, beli. Itu baru ni. Promote. Tak faham. Tiba. Awak dah ada BF ke? Ha, gurau. Dah ada BF saya, bapak saya. Saya sayang bapak saya. Masa CNKR tu, you orang berapa? Hai, coconut shake. Hai, ya. Kenapa? Muka dah macam coconut. Serum ni memang sejuk. 7A ke gila. Bijaknya dia. Hai Rose, Rose. Muka kau kan tak elok eh. Kau belilah Jade. Rose, belilah Jade Rose. Sesungguhnya, nasi Maggie lagi puas daripada nasi lemak kau pun baru. Bahai Aidil Tasha. Para papa, papa. Okay, okay. Kita try. Kita sahur nanti makan nasi. Dia tanya BF lah tu lah. Dia tanya BF kita pula. Tak ada BF awak nanti saya pula. Tak apalah, tak apa. Siapa, siapa, siapa. Saya lebih single. Hai. Kapan holiday ke Indonesia, Kak? I last pergi Indonesia 2014. Puasa ke tak? Tora mana? Tora tak ada. Mata Rabah. Mata Rabah semalam tidur pukul 3. Lepas tu bangun sahur pukul 4. Lepas tu... Pas tu. Mula lagi kasih dia banyak. Alright. Macam lagu cantik tu? Memang lagi cantik. Oh, yang dua jen. Dua jen. Dua jen. Hari tu kita ada buat musically tau. Dua jen tapi kita tak berani post. Sebab kelakar gila. Hari kan dah lama tak buat musically. Tak tahulah Himalaya tu okey ke tak. Sebab depends kan on plate. Memang tak memilih ke? Hari memang suka soalan memilih. Rasa diri dia BF pula hari ni. Rasa diri dia BF hari ni budak tekak. Ya, ya, nanti I try nasi Medi. Jangan risau. I must go try makanan. I try semua benda. ML jom. Pukul. Chemical. You berapa sekarang? Pukul 12 saat on. Ni ada chemical lah.
basically hari tu saya buat tau, saya buat lagu Goyang Dua Jari tau. Lepas tu saya nak post, saya tak apalah. Dia salam lah, buat buruk gila. Sihat ke tu? Orang sihat. Dia makin bahagia. Tak tahu lah, tiba-tiba jadi bahagia. Dia tengok handphone je, dia senyum. Dengan handphone dia senyum. Lepas tu dia tanya, dia rasa. Alipak baru kot. 26-25 birthday, okay, I wish. Nasi lemak media ada ke tengah-tengah malam? Ada je. Media kan 24 jam. Buat TikTok. Gelap pula Ros. Nanti dia nak masuk you, nanti mesti lagi ramai yang nak. Dia kan Allah. Dah makan belum dah tadi? Apa terawih pula apa? Buka. Dah buntut. Ah. Hai. Eh, saya nak betul-betul duduk. Macam this is my real face. Korang dekat mana? Kita orang kat rumah. Kalau nak cantik, selalu muka ada produk-produk. Apa ni? Okay, bye. Take care tu. Aku kat jemput kamu ke jom? Aku nak bosan lah jemput. Bagi lah. Dia bagi gila tu. Saya tak tahu macam mana. Betty mati! Tapi kita rawat ke? Eh, ni lah dia. Ah, Bobby mandi! Emang lagi syam. Budak ni bukan restoran je guna. Ramai orang guna. Allah, tak ajar macam Ultraman. I pun pakai juga, okay? So, jangan lupa pakai Jik. Tiba. Bateri tu dah habis lah. Jik. Siapa ni Jik? Tak sempat nak simpan. Jik. Susu kan ni KFC nanti. So, benda ni apa pun makanan ni. Jik berapa RM hari ni? Nanti. I buat kat story. Berapa ringgit? Tora dapat mana? Tora dapat mana? Dia dapat dekat Perak. Tak tahu lah. I tak tahu. Kacau lah korang. Kita punya bateri dah habis. Berapa skincare? Malara kita okay. I pakai Malara juga. I, tapi I tak pakai semua produk. Dia ada kan banyak. So, I pakai mustemnya. So, dah settle dah. Irene, hi. Hello. Esok cuti. Esok nak buat apa malam ni? Weh, siapa kita? Okay, Lele. Aku nak nyanyi. Don't want your body, but I don't know. Okay, request aku please. Yodanya. Gambar siapa untuk belakang. Okay, gambar belakang ni gambar Miss Mel. Lepas ni kita orang akan tukar. Hello. Gambar kita orang. Untuk temporary je. Hello. Hi. You're so cute. Hai, nak kasi gambar ni. Orang dah sepak. I pakai, apa nama? Lens warna coklat. Okay, kita kena sapu balik. Kan. Saya guna sekat Himalaya rasa pedih. Okay, rasa pedih tu maybe sebab dia nak sebab muka korang banyak jerawat kot. Eh, nak kampung korang kan sah. Apa ni Aisyah? Aisyah dia banyak cerita tentang anda, wahai. Oh, Aisyah, kena saya. Tak bawa gitar. Eh, tak ada tipu. Tak ada tipu. Pakai benda ni raja, caca. Ni siapa punya. Saya tak nak rumah besar. Tinggi berapa? 170. Dah siap toner. Dah siap cleanser. I tak tinggi. Buka ke? Pukul 11 dah buka lagi ke? Yeay. Betul kan? Buka kan? CCAKM ni. Kena tu air kan? Tempat I belajar. Tempat I belajar aviation. Single ke? I pun tak tahu bila I sendiri sekarang. I nak belajar aviation. Orang belakang tu buat apa? CCAKM. Nabila ni. Ni, ni. Yang ada satu akak tu. Ada, tapi dia ada tu juga lah. Maksudnya jadi camping crew, jadilah. CCA akan bagi hostel ke kat studio? Bukan hostel tau, dia macam tempat rumah lah. Tapi rumah tu kena bayar lain lah. Ya, cubalah aku kena asyik. Orang ke comel lah, tak comel lah dengan iPadnya, ya Allah, turunnya. Ni lah muka tak make up, rasa macam panda. Kau sebab tengah tengok live panda tau, bukan live Aida Tasha, live panda. Panda. Sebenarnya, dulu kan? Tadi bila saya tinggi sangat nak bela panda tau tak? Apalah, tengok cerita apa tah. Lepas tu ada panda, saya macam tinggi sangat bela panda. Lepas tu bila dah tahu realitinya panda tu adalah beruang. And susah kena ada lesen. And tak ada kat Malaysia, ada kat Zunegaro je. And macam takpelah, beli kucing je lah. I baru dapat surat mesej cinta muka daripada Selcom. Akak Aireen, if nak ambil pramugari nak. Akak Aireen, if nak ambil pramugari nak ambil kawan siapa? Ambil cabin crew. Weh, bear, bears. Benda tu.
Hari ni pernah jumpa Rosni Syam. Rosni Syam. Pernah lah. Hari ni nak kering? Tak boleh. Sebab lah. Hari ni. Panas omel. Tapi I macam, I paling tak suka mata I sebab mata I. Forever. Bila I tak make up kan, dia macam memang bapak sembab gila. Ada? Pandai abad sini nampak cantik. Bila officially di pembuka ni tunggu 18 tahun. Sebab I 17 lagi. Nak ada yang lakak boleh tak? Boleh nanti kita. Bagi. I rasa Irene, I love you. Lawa lah Kak Irene, thank you. Himalaya tu I tak pernah guna. Himalaya tu tu lah herbal. Himalaya tu dia herbal. Dia tak sama. Sampai baik, aku sekejap. So yang ni I guna ni, sekarang ni dia tak ada chemical langsung. You nak try pembuka di mana? Nak try dalam Malaysia. Sesuai untuk Twitter nama apa? Any skin, room, any type alam of skin. Room tua tak? Macam room, dulu dia tengah bersepak. Banyak gila apa? Tora! Ni dah rumah baru! Tora! Sekarang skin I dah okay. Nanti I bagi I punya nanti datanglah rumah. Face. Yes, di rumah baru Tora. Lepas tu apa ni? Irene tidur lambat kan? Bila berpilih 97? Terus nampak mata Irene. Itulah bapak teruk tu. Ni cleansing ni. Nanti kita lawat ML boleh-boleh. Kita nuk je. Dua kali. Syed memang tak boleh pakai tudung eh? Memang tak dia punya memang tak pakai tudung. Tapi ada, tapi untuk yang international lah. Macam pergi Zedah, dia dah pakai seluar. Macam dekat pula nak saya datang. Dekat Subang je, dekat highway Subang. Weh, sana KFC. Macam dekat lah tapi kena seberang highway. Kena bersahur di KFC. Masih dekat tapi kena seberang highway. Salam lah nak seberang-seberang highway ni. Rindu, weh Ros. Weh Tora, tadi Ros masuk live aku. Dia kata pasang kau. Weh turun je mata, malam ni ke tidur awal. Cik, tidur awal konon. Tak minyak sangat. Weh, Azel, cuman saya takut. Kak Aileen cover satu lagu yang tak nak nyanyi lah. Begitulah. Benda. Tak tahu. So, sampai suar-suar dengan syakul je. So, anda. Aileen dah metik eh. Nuk, apa dah. Aileen nak makan butuh banyak. Dia pergi makan. Aileen. Makan kan? Makanan? Itu luck je sebab main dengan orang pun. Azir, look, cok sekejap jawab. Itu dia dah banyak. Hello. Hi. Kenapa lah kita nak habis muka sekarang? Muka bersih. Habis siapa jawab? Tora! Oh, Tora lari eh. Tora tadi kat sini dah lupa mata pula eh. Tora, kau lari pada live aku eh. Patutlah view live aku kurang. Dia lari. Tadi dia rasa buah hari. Tora. Kakak. Saya puasa. Mati tu kenapa? Mati ni. Mati dia buat nangis. Aileen marah. Jadilah pilot. Tak minat lah. Tora, I miss you. Ngantuk lah pula. So you guys yang mana dapatkan cheat nanti I akan share dekat story, okay? Hari pernah dapat Aisyah Aziz bin Rosi Syam. Ya Allah tu kezen, macam mana dapat? Why jarang keluar dengan Kak Tora? Kak Tora tu dia apa? Busy, dia jaga adik lah, jaga itu, jaga inilah. Hi Cap. Tadi lagi kering, belum pergi. Biasanya ha, one happy Tora, family. Itulah happy Tora family. Tora guna jik. Tora guna jik. Tora guna jik. Hai Datin. Umar ni ada CCA kat bagi ke? Tak, ni bukan ada CCA. Ni dia ada lain. CCA ada bagi rumah tapi dekat belah sana, dekat Subang. Apa nama Datin punya IG? Tak sure lah. Wow, apa tu? Apa nama Datin punya ni? New product lah. Aisyah dah share nama ML kat Irene kat saya. Yelah. Tak tahu lah. Linda kan? Marga pun. Lebih kurang. Jadi, new skincare. Apa dia? Asli okay. Itu yang tahu remedy tu. Oh, ya ke? Pakai sekarang. Tadilah dapat naik meeting tu pun sebab lah. Yes. Sebab dah tu eh, lagi berapa jam lagi nak habis season lah. Time tu punya lah, punya push. Ya, Irene Natasha pakai. Time tu lah memang gila-gila push. Jerawat pasir. You pakai lipstick brand apa? You pakai lipstick brand. Yang bawa Seeker Girl. Jerawat-jerawat tu kat dalam.
Oi, kau jaga mana hari ni? Muka korang. Bila breast tu, off, I lagi 6 bulan macam tu lah doktor kata. Yang mana kulit kering tu boleh pakai. Dan kulit-kulit kering tu. Untuk aku lah. Pakai hero apa? So pakai yang kulit-kulit kering tu macam pas kupas. So pakai lip tint apa? I pakai lip tint. Alah, lip tint. Lip tint lah. Sebab lagi produk memang tak ada chemical langsung. Kak, tak letih ke cakap terus letih kat lah. Chemical yang ada tapak jalan ampang. Oh. Cepat putih. Lepas tu berminyak. Dia tak. Dia ni dia untuk kod apa? Pakai kod 01. Kod ni kan paling bapak cepat yeah, gila nak habis. Yeah. I pakai, I minta dekat I tengok kata lepas tu dah habis. Cepat habis kan. Itu sampai kena minta ke orang. Kena minta dekat akak orang sana. I ni buat eyebrow guna apa? Guna ni. Apa nama dia? Okaya. Rendah apa kat ML baru. Baru ni. Dalam dia epic ada skin on. Memang cerita-cerita pun mengeri. Dulu I rasa sebab tu kena pakai biasa lebih kurang lah. Awak muka kau sembab. Kena tampar. Tak ada nangis. Hidung kau. Lepas tu dia dalam minit ke. Sis accept me. Ya, ya. I accept orang yang meeting-meeting je. Setakat legend ni tak main lah. Kak belajar pakai makeup bila? I belajar pakai makeup masa I sekolah rendah lagi. Lepas tu dah masuk form 1, form 2 tu try. Kening lah. Tebal ni lah. Kening. Lama-lama dah okey. Kita kena praktis sampai berjaya. Sebab bagi I, orang lain buat apa I tak boleh buat. Itu je. Rank GM at tak? Apa ni GM? Eww, GM. Mitik. Come on. Your house ke? Yup. Our house. Azal, mana Azal? So, jangan lupa. Our, punya kancik, okay. Cepat. Azal. Our house. Come on, guys. Come on. Our house. Shimiya. Ya Allah, aku bukan minta accept friend request la, ML. La. Oh, request live. Tak boleh lah. I tengah live ni. So, next time buat tutorial makeup dia tak? Kak, macam mana nak jadi star famous? Pergilah buat benda-benda yang tak senonoh. Viral mesti kena. Kita lah tips yang ni. Yang selalu buat parent di masa tu. Nak shendol. Dah settle. Ya. Viral lah. Masuk untuk viral. Jia tu kenapa? Jia biarlah. Jia suka gila. Kita nak lagi guys. Pergi mandi kolam. Main kolam. Wait, kolam bukan lagi tu. Kita nak pergi mana? Jom mandi kolam. Jom. Kau buat singlet lah. Mandi kolam. Kita nak mandi kolam pakai singlet. Mandi kolam tak berenang. Dah settle sebab muka ni kalau korang dah. Mana akak Korea tu? Akak Korea tu tak tahu mana? Saya tak tahu lah. Akak Korea. Ana Hana. Ana Hana. Oh, Hana. Putri Hana. Montel. Mel lah, push rank sama. Nantilah, saya tak. Nanti malam-malam sikit. Saya selalu on FM malam. Saya nak cakap apa dah? Lupa dah. Tak pernah masuk multibadal, tak pernah. Yang ada kat rumah ni, siapa? Semua punya. Okay, mari guys. Sini lah. Ni yang make up belakang kan? Ada tak. I punya ada Alia ni. Mana kotak I? Korang dah pakai produk ni. Lepas tu korang boleh mandi juga kat kolam, berenang-renang. Sebab dia takkan luntur. Tiba takkan luntur. Betul, takkan luntur. Kak, still do you have dia dah. Kak Nazar, do you still remember me? Apa nama ML nak add? X-A-N-X. Senang je. Ngantuknya. Tidur sana. Tidur sini lah. Tak orang rumah ke? Rumah kita. Rumah kita. Tidur sini lah. Bagi tak tahu. Boleh mandi kolam ke tak persoalannya? Boleh lah. Nanti kena halang orang bagap. Tunggu. I already tell you. Don't entry. Kak memang amalkan jik. I hari-hari pakai jik. Even though dia kata yang pakai scrub tu seminggu sekali, I pakai lah dia tiga kali. Shimmy-shimmy. Okay lah, Kak Erin. Ada skin Ana, kan? Ada. And I'm done my routine. I settle my everything tonight. Jumpa mandi kolam, ngantuk lah. Bye-bye. Orang lelaki boleh pakai ke? Orang lelaki boleh? Dia lelaki boleh, perempuan boleh. Muka bila muka korang dah. Bye.
bila muka korang dah start berminyak, dah korang boleh start pakai untuk keep control punya minyak. Sebab kalau minyak keterlaluan ni boleh berjerawat juga. So kena, lepas tu kena awal-awal. Dulu ada accident dengan apa? Ada accident dengan motor. Dia macam mana? Dia kena serp ke pun? Kita tanya mata. Macam aku pakai celah pun mata. Jangan lupa niat. Tahu lah, come on. Niat sebulan kot. Target tahun ni full. Buat lagi je. Rumah kat you apa tingkat? Ah, ni rumah kondo. Kak Aidin ada skin apa lagi? Rank make up. Skin mesti berlambak. I tak ada skin. Bukan kaki top up. I kaki makan je. Bila? Bye. Bye. Manager. Mana produk tunjuk sekali sis? Okay, tak apalah. Demi you, I tunjuk balik. So, dalam produk ni, dalam cik ni. Okay, ni produk cik. Okay, okay. Dia ada. Okay, ada serum. Ni serum. Lepas tu, oh mak kau. Dah ada serum, ada toner, ada cleanser and ada scrub. So, lengkap. So, lepas ni korang tak nak beli tu, beli ni, nak beli sesuatu tak payah. Ni satu set memang lengkap. If korang nak restock, korang boleh restock satu-satu. Dia ada jual satu-satu. Kalau korang for nak baru-baru beli ni, korang boleh beli semualah. Mama Aisyah, jangan lupa ni as a puasa. I dah niat sebulan dah, you. Okay lah. Okay dah, I dah review pasal skincare ni. I dah pakai seminggu nak 2 minggu lah. So far, dia buat I punya ni kering. So bila dah kering, bila kita dah tak berminyak, so jerawat susah lah naik. Dah belajar dekat CCA ke? Belum lagi 2 minggu. Lepas tu graduate. Tu rasanya sudah bila semua dah end live, semua senyap. So kita conquer live. Ni yang kita nak ni. Ini yang kita mau. Ini apa yang kau mau. Semua Rosni Syah, Rosmawati. Bukan Rosmawati lah, Rosni. Nama Rosni, Rosni Wati lah, Rosni. Tolong tepi sikit. Gila nyawa belakang. Jumlah mandi kolam. Jumlah nak gerak-gerak. Okay lah. Gerak-gerak dulu lah. Gerak-gerak dulu lah. Bye. Good night. Selamat berpuasa esok. And selamat bersahur. Jangan lupa puasa. Niat puasa. Good night semua. Sweet dream. Jangan banyakkan buat mandi padat di bulan yang mulia ini, okey? Ni cuma syaitan dah kena ikat kecuali dua orang belakang ni. Zia, ikat kau Zia. Okay lah, bye. Bye. Alia. Selamat menyambut Ramadan. Lepas tu Alia guna kaki kan? Bye-bye. I akan, kalau korang nak repeat tengok boleh, I save lah ni.